kembali. Jadi macam biasa, channel ni khas untuk cerita pasal fotografi saja. Pixel lens. Jadi sebelum apa yang saya nak cerita ke apa ke, tolonglah subscribe, like dan share. Saya bagi awak 3 saat lah. Awak semua 3 saat awak pergi buat apa yang patut and then kembali pada video ni. Okey, okey dah. Jadi hari ni saya nak cerita pasal visual literacy. Mesti ramai tak tahu kan visual literacy tu apa. Saya full pun saya tak tahu apa dia visual literacy tu kan. Jadi saya ada di sini hari ni untuk terangkan dekat korang semua pasal visual literacy ni lah. First of all, visual literacy ni dia secara mudahnya lah kan, saya tengok kan. Literasi ni daripada segi kasar je lah, secara simple lah, kita tak payah dalam-dalam sangat. Secara simplenya, visual literasi ni kemampuan seseorang itu mentafsir gambar lah, macam tu ikut pemahaman saya yang apa saya faham lah. Okay, untuk sesebuah gambar, dia tidak bermaksud apa yang seseorang fotografer tu cuba sampaikan melalui gambar tersebut. So jadi kat sini, kita kat situ lah yang kita nak mentafsir dia. So gambar tu kalau daripada segi subjektif dia, dia nak orang tengok apa yang awak rasa tentang gambar ni, apa yang mengingatkan awak tentang gambar ni. Biasa itu je lah. Lepas tu dia ada visual teknik dalam visual literasi ni. So saya akan terangkan 3 teknik lah. Okay, first kali teknik dia ialah composition. Dan saya rasa composition ni daripada segi rough dia ramai yang dah faham. Dalam channel kita pun banyak yang cerita pasal composition ni. Dan kalau daripada segi saya rasa composition tu cara awak susun subjek di dalam gambar. Contohlah ini, macam mana dia ada dekat dalam sesuatu gambar. Awak nak ambil gambar ni macam mana? Dia nak duduk kat atas ke, nak kat bawah ke, kat belakang ke? Takkan nak kat belakang kan, sebab orang nak tengok dia punya subjek. Betul? So itulah composition. Lepas tu kalau ada dalam the rule of third, rule of third ni pula, kalau korang pakai telefon, dekat dalam telefon tu, dalam kamera telefon, dia mesti ada grid 3x3. So dia susun dekat situ lah. Contoh korang bayangkan ada grid dekat dalam video ni sekarang, kat sini, roll of third dekat sini, dia macam tu lah. Simple je benda tu. Okay, next kita boleh pergi pada point seterusnya, perspektif. Perspektif ni sebenarnya dia ada 3. Dia ada atas, dia ada eye level, mata, dan low angle daripada bawah. So kalau daripada high angle, ambil gambar daripada atas lah. Tapi bukan maknanya korang bayangkan ni lens camera. Nah, dia bukan macam tu, dia macam ni. Tapi dekat atas. Macam gambar korang ambil dekat atas bukit lah, nampak pemandangan macam tu, lawa je kan. And then kita ada eye level. Eye level ni biasa macam korang pergi wedding, korang tengok wedding punya fotografer tu, Dia ambil gambar straight. Itu eye level orang panggil. And then daripada low angle, dia macam korang daripada ambil gambar dekat kaki korang. Bukan ambil gambar kaki, dekat kaki. So korang bayangkan ini tanah, dan ini kamera korang yang ada atas. Macam itulah low angle. So saya agak faham lah kan, benda senang je, tak payah pening-pening kepala. Kita belajar pun senang. Korang boleh juga tengok video dia. Senang je pemahaman dia. Apa-apa korang boleh check dalam Pixel Lens punya YouTube channel. Banyak video terang pasal fotografi ni, visual teknik, and then banyak lah. Korang boleh tengok, korang boleh check out sendiri. Okay, korang nak belajar, korang tengok dalam Pixel Lens ni. Banyak. So korang boleh check, faham sendirilah. Kalau apa tak faham, boleh komen kat bawah, then kita orang boleh reply balik dalam komen tersebut. Okay, so saya harap saya punya perkongsian hari ni dapat positif punya review. Saya pun baru-baru lagi buat video ni, saya tak berapa reti kan. So harap, minta maaf lah kalau ada silap bahasa ke terkasar bahasa. Jadi enjoy je lah kan, benda pun dah post, like pun tak ada like, takpelah.
Jadi minta banyak-banyakkan like lah. Korang share lah dekat kawan-kawan korang kan. Boleh, like and share guys. Mantap. Like itu penting.